Terlebih dahulu kami mengucapkan selamat menyambut tahun baru 2008 mulai pada hari ini. Kami Dubuk Timah mengalung-alungkan di atas semua guyung-guyung untuk datang di Dubuk Timah ini untuk beriaga dan segala-gala untuk membuatkan aktiviti-aktiviti yang tertentu. Sini untuk sejarah, saya beritahu iaitu sebelumnya kita membuatkan dalam 4-5 tahun yang lepas, iaitu kawasan Dubuk Timah ini adalah dijalankan oleh JKK Kampung di sini. Bagaimanapun kita nampak iaitu perjalanan iaitu untuk mereka membuatkan kawasan ini itu tak begitu memuaskan. Jadi kita mohon kepada pihak kerajaan untuk kami mengambil alih dapat membuatkan iaitu apa yang telah ada pada hari ini yang kita lihat. Iaitu kita tadi kawasan ini adalah mempunyai seluasnya 10 hektar. Sebuah ega bagaimanapun keliling daripada kawasan ini adalah dipunyai oleh pihak iaitu penduduk-penduduk tersendiri di sini. Daripada itu kami telah membuatkan iaitu acara-acara yang begitu, pada saya begitu hebat sekali untuk menaikkan tempat ini, yang mana kami telah buat shelly dan itu tempat semua ada untuk hot spring dan ada apa ni waterfall sejauh 5 meter daripada sini ada waterfall. Ada waterfall di sini adalah hot spring dan juga sungai yang itu airnya jernih untuk kita untuk berkelah dan mandi-mandian. Kami telah di sini telah buatkan iaitu baik sekali lah kepada kita. Banyak iaitu dah aktiviti yang telah dibuat di tempat ini dalam masa 4 tahun ini. Iaitu pengunjung-pengunjung dari luar, saya ada kadang saya daripada iaitu Iran, daripada luar, daripada Korea, semua ada datang bersinggah di sini. Kemudian mereka turun daripada daripada atas iaitu Cameron Highland. Jadi ini adalah senang jalan ke terus ke Cameron Highland dan ke Cameron Highland mari. Begitu juga iaitu motor-motor yang motor-motor buat motor daripada Cameron Highland terus singgah di sini. Kita di sini juga kami telah membuatkan iaitu ada telah mengadakan iaitu sebagai persatuan-persatuan NGO-NGO dan parti-parti telah ada membuatkan iaitu khusus-khusus di tempat Dubuk Timah ini. Dan juga iaitu untuk majlis perkahwinan. Mana majlis perkahwinan yang telah diadakan di sini untuk mereka buat saya rasa dah ada dua kali untuk iaitu telah mereka mengadakan iaitu majlis perkahwinan. Itu juga iaitu kita mengadakan majlis iaitu pertandingan karaoke yang rasa saya untuk saya kami hebatlah di sini, iaitu telah menyertai seluruh negeri juga negara kita dan Malaysia ini, iaitu daripada Kelompok, daripada Selangor, daripada Kedah, daripada Penang, daripada Johor Bahru, semua telah ada datang kemari untuk untuk bersama-sama bersantai di kawasan ini. Gucu juga iaitu kami telah akan iaitu mengadakan mendirikan lebih banyak lagi iaitu seri-seri yang mungkin kita nampak tak mencukupi, tak begitu cukup untuk mengadakan tempat-tempat iaitu menginap bagi mereka-mereka ini. Kami berpuas hati iaitu pada semua pengunjung-pengunjung di sini iaitu ramai setiap minggu terutamanya iaitu hari daripada hari Jumaat, Sabtu dan hari Minggu itu ramai pengunjung-pengunjung datang ke Dubuk Timah ini. Pada jauh dari mana? Itu saya kata saya dah makan nasi dari Iran, dari datang dari Korea, datang daripada China, pada datang singgah kemari. Yang mana saya dah menjual dengan mereka sendiri dan daripada Penang mereka datang apa sini. Dia orang pandangan apa dia orang kata puas hati ke tak? Mereka kata puas hati. Datang di sini sengaja ada family daripada Penang, mereka kata
kami tidak mengetahui tempat ini ada satu tempat yang baik untuk mereka berkeluarga datang. Saya Tun Rahman, saya tanya dari mana datang dia, dia jadi kami keluarga dari Pinai. Saya tak tahu iaitu kawasan ini yang boleh untuk kita untuk itu mereka berkeluarga. Dan dia akan datang semula sekali lagi. Saya nak menunggu lagi dan mereka akan beritahu kepada iaitu mereka ada. Juga kami telah membuatkan iaitu promosi untuk promosi kita. Kita panggil artis-artis datang kemari. Kita telah buat satu program itu yang besar. Itu samping menyambut hari jadi saya 22-29 itu. Iaitu begitu ramai sekali iaitu karaoke yang mana kita telah buka karaoke iaitu hadiah yang pertamanya RM3,000, RM2,000. Itu yang saya katakan. Saya rasa saudara sini pun tahulah iaitu mereka-mereka pertandingan itu lebih rasa saya macam dalam stadium daripada apa ni stadium mereka lagi. Saya tengok dengan pertunjukan mereka, dengan gaya mereka, dengan pakaian semua dia berbuat, saya tukar hati. Dengan itu saya nampak mereka yang ramai hadir. Saya telah offer pada mereka tahun depan ni mungkin hari jadi saya 22-29 akan datang tahun inilah. Jadi kita akan promote yang lebih hadiah lagi iaitu RM5,000, RM3,000, RM2,000 juga. Mereka rasa terkejut dan mereka kata mungkin kalau hadiah yang begitu besar mungkin seluruh dan mungkin Sabah pun akan datang. Boleh tak dikatakan program ni itu mengakali satu rakyat dengan pemimpin atau hati? Iaitu Rahim, pemimpin dan artis memang kami buat, iaitu saya telah mendekatkan lagi. Saya rasa pada-pada artis kami pun ada buat sini. Juga orang artis, yayasan artis, veteran artis telah datang buat sini, iaitu mereka telah menginap sini selama 3 hari 2 malam untuk mengadakan semua aktiviti-aktiviti mereka sendiri dia datang. Okay, malam ni kenapa pilih aktiviti dan artis-artis yang lain pula ada di sini? Ini kenapa, kita, apa yang dah ditarikkan? Yang ditarikkan supaya kita nakkan semua mereka-mereka sini tahu iaitu, iaitu banyak artis-artis datang sini. Dan artis-artis ni boleh menghebahkan kepada para artis mereka supaya mereka boleh mengatakan ini tempat yang baik untuk mereka. Saya temui dengan pengerusi iaitu artis veteran yang berlalu ni, Puan Saduka Puan ni, saya tanya dia macam mana. Dia kata, saya Datuk, saya kata, dia kata, saya cuma dengar artis kata di sini baru saya tengok dalam masa 2 hari je, 3 hari saya dah setuju datang kembali. Dan dia kata, alhamdulillah, dia terhibur. Dia senanglah di sini selama 3 hari 2 malam. Okay, harapan, harapan. Harapan kami ini sini kami akan mengusahakan iaitu seli-seli supaya ramai iaitu daripada penyumbung luar dan negeri. Dan khasnya iaitu kepada Allah supaya pengunjung-pengunjung iaitu datang ke negeri Perak ini. Jadi ini saya minta iaitu ini satu daripada kawasan yang baik juga kita datang untuk kunjung di dalam lawatan mereka ke pergi Perak ni. Selain daripada yang kita nak Kelly Castle, selain daripada kita tengok apa ni kapal kori dan saya rasa gunung kan. Jadi ini satu iaitu lubuk timah. Saya ada lubuk timah sini terbaik lah untuk kita datang kerana mempunyai saya kata tadi waterfall iaitu air terjun dan water spring iaitu hot spring iaitu air panas. Memang air panas ini memang asli dan baik. Iaitu sebelum saya datang sini pun saya temu dengan Cina, iaitu beberapa Cina sini yang dia kata dulu lagi dia ada 10 tahun dia datang sini, tiap petang dia datang sini. Iaitu dua buah kereta dia kata untuk kami daripada dulu lagi dari masa sebelum ada kita buat lagi masa ni dia dah rendam kaki, rendam badan di sini dia kata cukup baik. Sampailah sini sekarang. Baik untuk kesihatan lah. Untuk kesihatan, memang untuk kesihatan. Ini dua-dua iaitu dua iaitu dua van iaitu Cina daripada kawasan sini dia tiap petang dah datang. Tiap petang. Saya nampak dia ada dua sana. Beberapa tahun dulu kan sebutan Asif SM0 kan? Ya. Dah dilupakan, hujung pula lah. Apa pandangan ni?
Itu Acik SM No, iaitu saya rasa saya pun SM No, Tasik SM No dulu saya juga mula untuk mengadakan itu SM No, saya menggalakkan tapi tak dapat iaitu tempat itu, cuma Tasik tidak ada dapat, cuma kita ada Tasik SM No tu main road, kita tunjukkan apa ni, cuma apa ni iaitu buaya, kita bawa buaya. Jadi saya rasa untuk family, untuk untuk kita keluarga, untuk mani manda. Sekarang ini kita berkelak. Kami di Amtialah kita ada punya pondok-pondok, sewa pondok-pondok ni berkelak. Jadi kerana bagusnya sini mereka datang keluarga, ada tempat dia ada berkelak untuk dia berada sini, bermani mana, sungai yang baik. Saya yang berhormatnya, misalnya orang kata Dato' Dambi, menurut kita betul baikkan itu aliran sungai ini supaya supaya dapat sebab orang ramai lagi berkunjung kemari untuk mandi yang baik dan baik. Okey. Okey, malam ni kena event Dato'. Malam ni kena contohlah. Cuba contoh malam event. Saya rasa event malam ini pun pada saya itu terbaik daripada kita baik. Tapi ini pun bukanlah begitu baik. Kita telah buat pada saat itu lagi terbaik pada bulan 9 ni. Memang top pada saya itu yang top terbaik saya jadi. Yang top ramai, ramai semua puyuh-puyuh datang. Jadi ini malam ni baik juga pada itu kita punya tempatan yang saya jadi. Adakah sebenarnya buat ambang tahun baru ke? Ini ambang tahun baru, jadi sebenarnya nyambut tahun baru, jadi kebetulan iaitu anak saya Fadil, iaitu tepat pukul 12 malam ni hari jadi. Jadi hari ini pun iaitu hari ambang tahun baru 2028, itu kita menyambut ambang tahun baru sekali, tahun baru 2028.